kita tengok orang bodoh makan. Nah, dia takut banyak, dia takut orang angkat punya itu, dia cepat-cepat makan. Lu tengok. Oh, dia cepat-cepat makan dia. Ditemu orang tada leo, dia cakap. Nah. Yang main skate. Nah, dia cepat-cepat makan. Nah, dia cepat-cepat makan. Cepat-cepat makan leo. Tada leo, dia cakap. Dia takut orang angkat punya itu. Lihat tengok. Ini cara-cara orang moon daripada apa nih? Country moon is of the Myanmar deh. Under Myanmar. Ya, Burmese. Ya. Dia boleh cakap Melayu. Ini cara-cara dia makan. Makan dengan seluar koyak-koyak. Alansia. Boleh cakap Melayu? Eh, maaf. Tadah. Pertanya lu. Lu boleh cakap Melayu? Boleh. Tengok-tengok. Tengok makan apa macam itu orang. Ni monyet daripada moon. Daripada. Ni pisang yang dia punya tu. Sebahagian daripada. Oh. Dulu lu pernah masuk Malaysia sana? Pergi Alibaba sana Malaysia. Hah? Mun. Ni ada orang yang pernah masuk Malaysia. Pada Malaysia datang balik Singapura. Datang ke Singapura untuk kerja. Tapi pernah memberontak kat Malaysia. Ah ni nombor satu. Nombor satu dia datang kat sini pencerobo ni. Tengok. Ni pencerobo masuk Singapura tanpa dokumen ataupun permit, pasport apa semua dia halalkan. Singapura halalkan bagi dia dah si gemuk ni. Kau tengok. Ni nama si gemuk ni. Berasal daripada Moon. Ni dia tengah minum. Cuci pisang. Oh, tengok. Siapa aja lu ini macam? Moon sana ada ini macam ah? Oh, bagus ah. Ni dia daripada Moon. Dia sekolah apa ni? Saya rasa dalam darjah 6, darjah 3 macam inilah. Dah kena ajar oleh apa ni? Oleh guru-guru dorang katakan ataupun dibuat sendiri. Dia tengah cuci mangkuk. Oh no. Oke. Okay. Aduh. Ah, dengar aduh. Nah, ini yang baru keluar daripada toilet, asal daripada Thailand. His name is Aya. He also can speak Malay, but yeah, much more than them lah. I think so. Ho, what are you doing, man? Fuck him big side lah. Ho. Ni dia. Muka-muka orang bodoh ni. Entah bodoh, pintar macam ni. Kurang lebih lah. Okay, terima kasih.